guys, tahun lepas aku ada beli Nintendo Switch. As a guy yang datang daripada PS4, Xbox, rasa ni benda ni macam powerful lah. Sebab kau boleh bawa pergi mana-mana. Pergi dekat airport, pergi dekat naik bus, naik kereta, pergi tempat kerja pun korang boleh bawa benda ni dalam bag. Sebab dia tak berat sangat, dia tak besar sangat. But kalau korang rasa annoying, aku beli ni sebab aku nak main game FIFA je. Memang sebab benda ni bukan Sony, bukan Xbox. Jadi aku tak boleh main God of War, aku tak boleh main game kereta. Jadi a bit limited lah. Tapi aku lebih prioritisekan main game FIFA sebab aku memang minat. So, patut ke korang beli Nintendo Switch Lite? Aku actually ada beli Nintendo Switch Lite and dah guna dah. Rasa macam mungkin kau cakap, Fazli, kau dah ada Nintendo Switch, kenapa kau ambil Nintendo Switch Lite? Sebab aku tak perlukan extra feature dekat dalam Nintendo Switch ni. Dia besar, dia berat, and aku rasa ada advantage dia sendiri yang korang boleh ambil dekat Nintendo Switch Lite. Masa mula-mula Nintendo Switch original keluar, aku tak tahu pun yang dia boleh main guna Nintendo Labo tu, aksesori yang dia jual separately. Lepas tu bila aku tengok member aku Najmi daripada kampung net, daripada Asis, aku rasa macam wow, mind blown gila. Tak sangka dia boleh buat benda tu guna sensor yang ada dekat Switch original. Jadi benda tu actually function, tapi ia bukan benda yang aku prioritize dan kisah sangat. And aku boleh jamin dekat korang, selama aku guna Switch original, aku tak pernah guna pun sensor tu. Salah satu main reason yang aku beli Nintendo Switch Lite ni sebab dia tak ada Joy-Con tau. So as a orang yang biasa pakai Switch original, Joy-Con ni actually buatkan Switch tu rasa macam flex. Jadi aku risau benda ni akan patah kalau aku letak dalam bag tak pakai pouch. Jadi aku rasa risau lah. Aku tak boleh nak tekan and everything. Bila ada macam ni, satu kerangka macam ni, dia rasa lebih solid. And aku ni orang yang kasar as a orang yang main FIFA. Kalau korang kenal member yang main FIFA, tag dia orang dekat bawah, memang akan berkasar lah. Aku lempar, baling and everything. Actually, yeah, that's the main reason aku punya Joy-Con rosak, sebab aku baling dia punya Joy-Con. So, nampak tak? Kalau Switch Lite ni jatuh atas lantai, dia takkan berkecai macam Switch original sebab dia tak detachable macam yang tu. So, bila aku jatuhkan dia, at least dia takkan berpecah. And kalau korang pengguna Switch original, korang memang tahu kan, even dia boleh ada sangkut satu clip, korang boleh actually paksa clip tu keluar dan tak patah pun benda tu. Nampak tak benda tu actually sangat lembut. Tapi actually aku lagi suka Joy-Con yang ada dekat Switch original sebab dia punya button dekat Switch Lite ni rasa agak funny sebab korang boleh tekan benda ni dalam-dalam, tak macam Switch Lite, dia rasa lebih solid and tak kelakar macam ni. And masa aku main bola, aku tekan kuat pun aku tak rasa macam aku dah tekan 100% dekat ABXY ni. So aku tak tahu aku nak salahkan diri aku ataupun aku nak salahkan butang yang tak tekan 100%. Ya, aku tahu ramai yang tak suka Nintendo Switch sebab dia punya screen lagi kecil daripada Switch original. Yes, dia punya screen size 6.2 inci, Switch Lite 5.5 inci je. But dua-dua ni ada resolution yang sama. Tapi korang perlu tahu, bukan tu je yang kecil, dia punya body pun actually kecil juga sebab dia tak ada bateri dekat Joy-Con kiri kanan ni. Dia tak ada sensor yang banyak dekat Joy-Con. Lepas tu benda ni akan rasa lagi ringan nak bawa ke mana-mana. And benda ni actually senang lah untuk tangan aku yang biasa pegang dengan lama. Lepas tu dia tak besar sangat, dia tak ada macam tolak dekat aku punya palm ni ataupun tapak tangan ni. So bila aku pegang pun rasa selesa je, aku in control bila pegang dekat luar. Aku dah cakap benda ni actually fokuskan untuk main seorang diri kan. Sebab bila korang travel, keluar ke mana-mana seorang diri, mestilah korang nak main Nintendo Switch. But kalau pakai dua orang ataupun keluar dua orang, takkan nak main game kan? Agak rude lah bagi aku. So nampak tak, korang takkan dock benda ni dekat mana-mana TV bila keluar seorang diri. Jadi korang nak fokus dekat main screen dia je. Bila cakap pasal keluar kan, actually biggest downgrade yang aku nampak ramai reviewer tak cakap, dia punya speaker actually sangat-sangat slow. Aku yang biasa duduk dekat bilik yang senyap macam ni, aku boleh cakap speaker dia sangat slow. Bukan main game je, dia punya slow actually tak boleh bawa bincang tau. Aku duduk depan macam ni pun still tak boleh dengar dengan jelas. Not just music, game sekalipun. Not just that guys, dia tak support Bluetooth accessories macam headphones. Aku pergi travel mana-mana, aku takkan bawa headphones yang ada wire. So aku perlu bawa extra kabel nak masukkan dia punya headphone jack. Kalau speaker dia kuat, aku tak ada hal tau. Sebab aku nak dengar bunyi komentator, aku nak dengar bunyi bola, aku nak dengar bunyi crowd. Jadi aku tak dapat enjoy dengan lebih bila pakai speaker dekat Switch Lite ni. Aku rasa ni benda yang aku agak annoying
boleh pakai Switch Lite. So macam mana ni Fazli? Perlu ke beli Nintendo Switch Lite ni? Bagi aku, kalau korang dah ada Switch original, tak perlu beli pun, unless kalau korang main game yang perlukan sensor yang ada dekat Joy-Con ni. Lepas tu kalau korang pentingkan battery life, actually benda ni a bit better dalam 40 minit, 30 minit, better daripada Switch original. Sebab dia tak ada bateri dekat kiri kanan, dia tak ada sensor lebih, dia nak detect. Lepas tu dia boleh charge lagi laju sebab dia tak perlu charge Joy-Con dekat kiri kanan ni. So a bit faster lah. Dia pakai 40 watt sama dengan Switch original. And then brighter screen, bagi aku benda ni agak advantage, tapi dia punya speaker tu tak berapa nak best lah. And aku boleh katakan, aku selama gunakan Switch Lite, aku tak rindu pun Switch original. So tak ada masalah pun bila aku nak guna Switch original ataupun Switch Lite yang lagi murah ni. Aku tak kisah, lagipun dia tahan lasak. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so sampai keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Plus, ni lagi murah kot. Bye!